Yeah. Conditionnya ialah kita akan mencadangkan Saudara Lau Wing San sebagai speaker Dewan Undangan Negeri daripada kalangan bukan ADUN. Okay, sebelum ini ADUN Sekincan merupakan speaker Dewan Negeri Selangor. Jadi apabila kita menyerahkan ataupun diminta untuk menyerahkan Dusun Tua, syarat yang telah pun kita nyatakan ialah supaya kita mencadangkan seorang bukan ADUN untuk menggantikan kerusi speaker Dewan Undangan Negeri Selangor. Dan cadangan kita ialah Saudara Lau Wing San. Tak ada, itu yang saya nyatakan tadi. That is the condition. Dia bukan kerusi tukar kerusi. Sebab BN dapat pertambahan 2 kerusi di Selangor. Dia dapat 12 kerusi keseluruhannya. Mendapat tambahan 2 daripada PH, iaitu satu daripada Keadilan di Gombak Setia dan satu ialah Dusun Tua daripada DAP. Jadi kita telah diminta untuk bagi laluan. Maka syarat yang telah kita sampaikan kepada pengerusi Pakatan Harapan merangkap Perdana Menteri ialah kita ingin meletakkan seorang bukan ADUN menjadi speaker Dewan Negeri Selangor. Sebab sebelum ini kita ada 16 kerusi dan 16 kerusi itu salah seorang menjadi speaker. Tapi dengan formula yang telah pun dimuktamadkan oleh Yang Maha Berhormat Perdana Menteri, di mana DAP hanya bertanding 15 kerusi, maka kita mencadangkan bahawa kita kekal kerusi speaker tetapi di kalangan bukan ADUN. Itu ialah syarat yang telah pun kita nyatakan dan Yang Maha Berhormat Perdana Menteri telah bersetuju dengan syarat tersebut.